9 hari saja lagi akan berlangsung Tamasha Paralimpik ASEAN Kuala Lumpur 2009. Ketika atlet sibuk melakukan persiapan akhir, bahang Tamasha juga kian terasa dengan larian obor kejohanan. Siri keempat larian obor Kuala Lumpur 2009 siang tadi melalui 11 hentian di sekitar Kuala Kubu Baru dan tamat di tapak Expo Darul Quran. Kemuncaknya, obor diserahkan oleh Dipertua Majlis Daerah Hulu Selangor, Tukiman Mael, kepada Wakil Majlis Perbandaran Selayang, Maizura Muhammad. 7 lagi siri larian obor akan diadakan hingga acara terakhirnya di Stadium Putra Bukit Jalil 15 Ogos, sekaligus menandakan bermulanya Sukan Paralimpik ASEAN kali kelima. Perbandaran berlangsung.